morning everyone. Bersama saya Wani Kayrie, host anda dalam Breakout at Didik TV. Sebelum kita mulakan, Wani nak ingatkan program ini akan bersiaran setiap hari Isnin hingga Jumaat pada jam 9 pagi, 9.55 pagi dan 10.55 pagi. Dan program ini khusus untuk pelajar-pelajar yang akan menduduki SPM pada tahun ini. Baiklah kawan-kawan semua, hari ini kita akan mempelajari lebih mendalam tentang subjek pendidikan moral. Seperti yang kita semua tahu, pendidikan moral ini dia mengajar dan menerapkan nilai-nilai murni dalam diri pelajar yang mengambil subjek ini untuk mengaplikasikan dalam kehidupan seharian mereka. Dalam konteks negara Malaysia pula, pendidikan moral ini diambil oleh pelajar bukan Islam. Ini adalah kerana pendidikan Islam telah pun diambil oleh pelajar Islam yang juga menerapkan nilai-nilai murni dalam diri pelajar. Tapi untuk pendidikan moral pula, dia lebih kepada pelajar bukan Islam. Tapi sama sahaja sebab kita belajar tentang nilai-nilai murni yang boleh kita guna pakai dalam kehidupan seharian kita. Jadi mesti ada daripada anda berfikir macam mana sebenarnya nak hafal formula untuk pendidikan moral ni. Sebab macam kawan-kawan Wani sendiri yang mengambil subjek ini, kadang-kadang Wani nampak diorang macam stres sebab pendidikan moral diorang, walaupun itu kira diorang punya subjek yang boleh skor, tapi mesti ada yang mengeluh sebab kata susah nak hafal nilai. Katanya ada dalam 36 nilai yang perlu dihafal, ya. Jadi macam mana? Anda semua dah sedia ke belum? Dah hafal dah semua? Kalau belum hafal, jangan risau. Hari ini, Wani akan ditemani oleh guru cemerlang pendidikan moral yang akan berkongsi tips dan panduan dalam menjawab kertas pendidikan moral. Dan anda jangan ke mana-mana sebab kita akan saksikan dulu paparan yang disediakan. Dia paparan yang telah pun disediakan untuk hari ini. Jadi kawan-kawan semua, sebelum kita mulakan subjek pendidikan moral kita hari ini, Wani nak perkenalkan dululah guest kita, iaitu guru cemerlang pendidikan moral, iaitu Cikgu Kala Dewi anak perempuan Arumugam yang telah mengajar selama 32 tahun dan mendapat gelaran guru cemerlang DG54. Beliau juga merupakan jurulatih kebangsaan dan negeri khusus kajian tindakan. Dan yang paling menariknya, beliau pernah menjadi penulis buku teks tahun 1 dan pernah menjadi penulis buku teks tingkatan 5 pendidikan moral dari tahun 2001 hingga 2020. Dan baru-baru ini beliau telah memenangi anugerah Guru Inovatif Kebangsaan dan katanya beliau ada satu teknik yang memudahkan pelajar untuk menghafal semua nilai-nilai murni dalam pendidikan moral. Jadi jangan lupa untuk bersama saya di segmen seterusnya bersama Cikgu Kala Devi di Breakout at Didik TV.